follow the light. Okay, now I can see your face. Can see your face? Because I switch on my light. Just follow the light. So bright. Okay, jom turun balik. Dia ada spider web. Mana? Atas. Wow, look at this my white color my. Oh, can you check this out? Dah turun balik ah. Tu dah tutup tu. Oh, dah tutup dah kan. Thank you. Tutup. Pergi lagi. Tak apalah turun balik ah. Penat ni. Rasa. Ih gelap sih. Sini tak pernah masuk sih. Sini pun ada tak tepi kanan sini. Ya, ya Ami dulu lagi gelap eh. Sini tak apa. Tak apa eh? Storeroom dia tu. Dia ni. Bawa dia dah tu tahu. Oh. Ni bang. Oh ni ah. Mari kita tolong. 1892. Ini nak tembus apa? Kak Joseph. Kak storeroom. Ya, storeroom. Storeroom. Sini pun ada sebelah kanan. Ah, itu tangga. Sumpah je pula. Puji the on light sebelah kau. Yes. Why does it doesn't look like it lah? Salah kos ayamnya lampu terang ya. Sikit lagi lampu. Memanglah. Cuba tutup lampu ayam. Gila ah tak nampak jalanan. Oi, nampak kan gelap kan? Ada lampu handphone aja. Oh gosh. Oh Naya. Tak nampak je jalan. Saya tutup lampu. Jangan buka lampu on. Oi.